Jadi saya akan ambil masa tu. Kak boleh tak tolong kirakan berapa bulan kita tinggal? Bayaran kali pertama. Bagi kerja sikit kat kat kaunter tu. Ni bayaran kali pertama kan datang ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Andy di channel Andy Teka. Sesuai dengan postingan saya kemarin, ya. Kemarin malam, saya sempat uh, posting di uh, komunitas YouTube. Saya meminta referensi kepada teman-teman kita, harus mereaksi apa di hari ini, dan yang terbanyak seperti biasa konten kita mereaksi Ustadz cuy nggak bisa difungkiri cuy ya nggak bisa difungkiri di channel NDTK ini memang peminat paling banyak gitu kalau kita mereaksi ceramah dari Ustadz Chamsul debat cuy dan kayaknya sih konten ngakak plus ini harusnya sudah waktunya ya kita pindahkan di channel yang satu cuy Karena ya enggak terlalu banyak peminatnya sih ya. Di sini tuh memang peminatnya itu lebih banyak komedi-komedi eh, Malaysia, entah itu JKK lah, eh, sepatu reunian lah, atau apa namanya maharaja lawak lah dan yang paling terpenting adalah ceramah uh, ceramah ceramah -cerama kelakar gitu ya oke di sini kita persingkat aja waktunya cuy ya di sini saya dapat uh, rekomendasi dari Maci yang ada di Facebook mungkin bukan full katanya bukan full ya yang mana judulnya itu adalah Syamsul debat ceramah paling lawa dan padat oke tanpa membuang masa lagi sebelum kita lanjut bantu like nya cuy like nya paling penting banget dan komentar di bawah apapun yang saya tak paham ya jujur aja sebenarnya masih banyak kalimat atau perkataan yang belum saya pahami ya jadi kalau saya ada bertanya sesuatu dalam video, tolong bantu dijawab dan bisa tinggalkan komentar apa saja dalam video saya cuy. Insya Allah nanti saya jawab. Oke okay, langsung aja jom kita tengok videonya. Oke okay, videonya udah siap dan seperti biasa kita hitung mundur lagi. Cuy tiga dua 1 Oke okay. hari ini adalah hari yang paling. Uh, Oke okay, ini video apa namanya shot ya yang Ustadz buat ini cuy. Jadi bukan full. kirakan kan buat staff immigration sebab adanya seminar hari ini maknanya tak payah kerja kan ha, uh, jadi bonus nah, dia suara saya agak mendang <tuk> ya. tiba-tiba alhamdulillah kayak flu gitu lah, senang nak ilmu kan nak ilmu jadi alhamdulillah syukur hari ini tajuknya integriti dalam pekerjaan Ah, Dia sebut masalah integriti ni bukanlah satu perkara yang boleh di, lagi ni. dilafazkan dengan begitu saja sebab memahaminya satu perkara yang lain sebab integriti ni kalau kita faham kadang orang kaitkan integriti ni rasuah tak semestinya dia segala perkara-perkara yang baik tu adalah merupakan integriti integriti berasal daripada perkataan integral integer iaitu struktur binaan bangunan dalam bidang kejuruteraan ya lebih ke bangunan ya itu adalah integriti integer ni kekukuhan keutuhan binaan sesuatu sesuatu binaan bangunan jadi dikaitkan dengan organisasi. So nak kukuh organisasi tu kena ada integriti. Nilai-nilai integer, integer, integriti kena ada. Barulah organisasi itu dikatakan kuat. Yang mana integriti melupakan amalan bersikap jujur dan menunjukkan satu ketegasan, kepatuhan tanpa kompromi terhadap prinsip dan juga nilai moral dan etika yang betul. Ha, eh? Kalau saya ulang sekali lagi belum tentu bunyi dia sama. <laughs> <laughs> kan tapi dalam integriti ni kejujuran. Kan dia kalau kita tengok integriti kalau ya. Oxford ni Oxford Dictionary the state of integrity. being whole and undivided dia kata. Bersikap menyeluruh dan tidak berpilih kasih. Ataupun kita tengok maksud integriti itu sendiri ada empat. Kejujuran, ketelusan, keutuhan, kekukuhan. Jujur Sumpat paling ni, pertama ni ya. Maknanya nak bagi apa? Semua benda-benda baik itu adalah integriti. Datang awal integriti, kemas integriti. Kan ikut amanah yang diberikan, ikut SOP, the do and the don'ts. Benda boleh buat kita buat, benda tak boleh buat jangan kita buat. Itu merupakan satu bentuk satu bentuk integriti sebenarnya. Bercakap dengan baik, bercakap dengan pelanggan dengan baik itu juga adalah integriti. Walaupun pelanggan kita tidak baik. Kan, walaupun pelanggan kita tidak baik. Yang datang kat kaunter maki hamun yang dia maki hamun tak tak viral yang kita balas balik tu viral ha, kan sebab banyak apa tu makin hamun maki maki hamun <tuh> karakter kali ya karakter konsumen gitu ya makin nah, ha, hamun yang salah hari bulan datang publik tu dia lahir salah hari bulan <tuh> jadi dia datang tu <tuh> nak mengamuk ya kan sebab, sebab sebagai penyawa awam kena sabar banyak-banyak kita buat macam mana pun saya uh, apa namanya banyak mengetahui yang hal-hal seperti ini sebab ya kita kan pernah kerja juga cuy saya kerja di finance dulu cuy bagian motorsikal dengan mobil apa kereta gitu cuy jadi saya agak paham jadi sales gitu ya memang kita salah kan Nah, kita, kita dipersalahkan. kita dispersalahkan bertemu Risiko dengan klien konsumen oh, betul lah harga dia nak jadi penyewa awam kan nah, dan baru-baru ni pun kita rasa kecewa sangat dengan pengumuman Belanjawan kan? Nah. Apa pengumuman belanjawan? Bagi menghargai jasa penyawar oh. penyawar awam. <laughs> kan? kan tak habis-habis kan? kan? tak habis-habis nyampah kan tu kata maksud saya tu angka ni tu amount yang diberikan amount kan tujuh ratus ringgit untuk Adil Fitri 650 ringgit. 700 itu tepuk ah? tangan kat dewan tu. Orang dia parlimen tu semua je. tak faham tu. 700. Orang dalam parlimen yang tepuk tangan dia tak faham pun. Kan? Cuba kalau dia punya insentif bagi 600, dia cakap apa? Menteri tu. Ha, tak apa sama sebab boleh cakap, boleh tak cakap tak apa. Ya, tapi sebenarnya bila, umum je 700 ada tiga perspektif. Yang pertama, hmm, baik tak payah seorang cakap. <laughs> Yang seorang tu okey lah. Daripada dulu 500, naik 200. Okey lah nah, yang seorang tu. Yang seorang lagi berlari tu pergi kat masjid ATM. Cucuk. Tak ada lagi. Belum lagi. Baru umum. Baru umum. Tapi, <laughs> baru umum. Sabar. Tapi. Itu tak sebab apa? Sebab dia dah janji dengan anak dia kasut ke sekolah koyak dah dua minggu nak tukar. Dia harap tu lah duit dia. Nak belanja anak bini dia makan kat kedai Tom Yam kat tepi simpang tu. Dah lama dah tak makan kat sana. Salah satu yang berpengaruh ya... Dari semua ceramah Ustadz... Yang saya reaksi... Kalau yang datang... Tengok ceramah itu banyak gitu... Contoh ini... Ini kayaknya... Ramai ini... Ramai yang datang... Apalagi yang... Duduk dekat, dekat depan itu pasti... Perempuan semua cuy... So... Pada setengah orang... Benda tu besar... So... Lulus yang pertama... Nak mengajar kita dalam integriti ini... Kita kena syukur... Kita kena syukur... Syukur banyak-banyak... Staff immigration... kan yang terkenal dengan kepatuhan dia dalam nilai integriti ini bang Inilah Islam pernah kah? Dia bersikap sambil lewa di pintu-pintu sempadan. Kan? Apa yang oh dikatakan Islam, orang ini... tentang rasuah makan duit tepi ini adalah tomahan semata-mata. Tomahan, tu. tomahan. Ha, tergamak kau tepuk tangan. Kan? <laughs> kau tahu tak aku sindir, kau faham tak? Dia nak tepuk tepuk patut tengok kenapa orang lain tak tepuk. Ah, kan faham maksud dia, kena faham tu kan. <tid> tak <tid> adalah Tapi betul ayat tu sebenarnya nak bagi kata semangat. Orang apa orang cakap pasal migration dulu pedulikan. Pedulikan. Kita hari ni yang penting. Yang dulu-dululah. Bab kata ahli falsafah tu, dulu ibarat cek tendang, tak ada nilai, lupakan saja. Cek tendang. Esok pula ibarat buku hutang, entah bayar, entah kan tidak. Jangan mengharap sangat. Apa cik? Tapi hari apa cik tenang je? Cik tenang, cik tenang. Baru dengar kalimat itu. Ini adalah ibarat wang tunai. Gunakanlah ia sebaik-baiknya. Macam deep tak? Deep. Deep kan? Deep banget. So jaga diri kita. Cukup-cukuplah orang nak mengata kita. Semua semua jawatan tak elok. Semua kementerian tak elok. Semua rasuah. Rasuah betul. Lagi lain kursi dia, lagi teruk rasuah dia. Tak, saya tak cakap tuan ni. Dia pun lain. Orang akan kutuk. Memang tu biasa. Sebab orang Malaysia ni, kalau seorang kena tangkap, penyakit dia, dia akan buat generalisation. Semua orang sama. Seorang staff JPJ kena tangkap sebab terima orang suapan. RM50 ni ya, dekat, dekat Roblox tu. RM50. Oh, memang semua staff JPJ macam tu. Dia akan pukul Oh, hati. oknum, oknum. Sama kalau negation, Indonesia bilangnya oknum. Lalai dekat pintu sempadan tu. Oh, memang Malaysia semua macam tu. Habis dengan ketua pengarah. Habis semua dia pukul. Sedangkan terlalu banyak lagi yang baik-baik, yang elok tapi tidak pernah disebut. Betul, betul, betul. betul. Di Ansang Heroes. Cuma Sebenarnya, satu dua aja. Cuba saya, saya dulu pun Penyewa awam juga. <laughs> saya merupakan legal advisor, pengarah undang-undang dan penguatkuasaan. Kita pernah buat operasi bersama. Dulu. Kan, tapi... Macam mana pun kita tahu. Biasalah apa pengarah pun sama tu. Sama. Orang-orang akan cakap kan. Jadi, sabar. Kita buat baik pun orang cakap, kita buat teruk, terkonform orang cakap. Jadi, teruskan buat kerja-kerja yang baik. Macam kita tengok, kita buat baik walaupun juga keadaan sekalipun. Tak kisah naik pangkat, tak naik pangkat, tetap buat baik. Tak kisahlah kita ni dapat imbuhan bonus kita berapa banyak, tetap buat baik. Kerja elok-elok. Dekat Putrajaya ni, saya heran dengan saimbot tu. Saimbot? Sila belok kiri, walaupun tiada bila, bila tiada kenderaan. Apa, apa saimbot? Tunggu, tunggu, tunggu saya pernah saya kayak di Trenggalo kah uh, abang bas bilang sembok oh itu bukan yang tertulis di uh, lampu merah kah sembok Sand, itu kan apakah salah kah atau papan papan iklan aduh saya lupa cuy padahal saya paham dulu itu tak kisahlah kita ni dapat lumuran Sand, bonus kita berapa banyak tetap buat baik kerja elok-elok dekat putra jaya ni saya heran dengan sembok. tu sign Sila belok kiri walaupun tiada bila, bila tiada kenderaan. Oh, Aku papa. Jatuh, ni pun. ya, papan-papan nama. Aku ya. buang kat Kuala Pilah kena saman tau. <laughs> kena saman. <laughs> Bukan ke dekat Putrajaya ni sepatutnya mengangkat integriti tu? Itu ukurannya bila lampu merah, bila lampu merah kita tengok kenderaan tak ada. Nombor tu 120 saat lagi. Kiri kanan depan tak ada kereta. Apa yang akan kita lakukan? Uh. Tunggu kiraan itu berakhir atau... Tak ada kena. <laughs> Pukul 2 pagi tak ada satu umat pun masa tu. Uh, pukul 2 pagi. Andal kalau di Indonesia udah. Lampu-lampu uh, eh, merah itu udah nggak ada gunanya lagi kalau di jam begitu ya. Makanya banyak kejadiannya itu di jam-jam eh, di segitu kalau di Indonesia aja, ya. Apalagi di Makassar tempat saya. Aduh, mobil udah laju-laju. kereta dah laju-laju di situ. Tembu seko tapi tu. Mana? Kau nak langgar ke tak? Kau nak langgar ke tak? Saya nak tanya, kita akan terus jalan atau tunggu? Tengok. <laughs> Ini sah migration. Yang tu buat tangan tadi mana? Realita sih. Realita itu. Kita akan tunggu sebab peraturan. Sebab hidup kita ni ada peraturan. Nabi Muhammad pernah sebut. Pada non-Muslim boleh ambil. Prophet Muhammad kata apa? Dunia ini penjara bagi orang mukmin. Kenapa abang penjara? Ada peraturan, ada undang-undang. Yeah. Ya, kata Buya Hamka. Dia sebab apa? Buya Hamka bagi tahu. Hidup kalau sekadar hidup, babi di hutan pun hidup. Kerja kalau sekadar kerja, kerja di hutan pun bekerja. <laughs> Kau tak cakap pun aku tahu pun aku betul. <laughs> nah, tapi betul. Kalau tengok ke, tu tak apa benda dia buat. Aduh, dia siap, dia, dia apa, dia apa, apa. Tak apa-apa, dia sibuk pun tak tahu. Jadi apa beza kita dengan dia sebab kerja kita ada peraturan. Kan? Kadang-kadang yeah. kecewa -kadang tengok penjawat awam. Saya dah tengok dah banyak pejabat <laughs> macam tu tak kecuali immigration. Tempat lain. <laughs> Tempat lain lain. Like. Masuk pejabat, masuk pejabat bukan tu buat kerja depan pancikat. Nama no, Saya baik pancikat sekarang dah canggih, semua pakai tamprin kan? Mana pakai oh, yeah, lah. yeah, yeah. ada pakai ni lagi nak? Oh ya Ada. Ha? Kita tukar tajuk lain lah. tunggu, tunggu. Serius? Masih ada yang guna seperti itu? Tunggu, saya ingat kembali pada masa saya bekerja di restoran Singapura. Di restoran Singapura saya baru menggunakan yang seperti itu cuy. Oh ya di mall. Pernah saya kerja di mall juga. Menggunakan yang card apa? Ya yang dicocok kan. Dicocok begini. Cing. Baru ada nama kita di situ tanda tangan gitu. Uh. Oh, di Malaysia masih pakai juga. Sekarang kan yang finger kan untuk makluman pada yang masih pakai itu saya nak maklumkan kita dah berada pada tahun 2022. <tuk> <tuk> ini live tau. Satu dunia dengar. Kau orang masih lagi pakai tapi itu bagus sebenarnya. E, ya, sebenarnya Ikan, bagus sebenarnya. Tapi yang kalau pakai Karena... ni, kalau yang punch card pakai ni, dia mesra alam. Dia silaturahim. Eh, siapa lagi? Confirm mana datang? Eh, confirm. Confirm. Confirm, dia confirm datang. Dia, dia datang Oh, dia datang. Okay, dia datang. Apa Itu yang banyak keadaan. Jasad dah, roh dah sampai. Jasad belum tiba. Kan? Yang dijaga musuh itu realita banget. Karena kalau kita menggunakan uh, seperti itu ya pada masa itu ya kita lambat ini kita masih baru bangun tidur tiba-tiba ini sudah jam ini kan kita telepon teman teman tolong absenkan saya ke saya punya ada di situ dia, dia bisa cocok sendiri cuy sebenarnya pancikat ni menyebabkan tekanan pada staff staff tahulah dia nak kerja hari-hari dia akan datang kerja tak boleh ke kita fleksi sikit? Kita hapuskan punch card ni. Yang paling tertekan punch card ni oh mohon. Pagi-pagi buat kerja-kerja, bergaduh dengan anak. Punch card punya hal. Macik -macik Lepas ni kita pakai buku kehadiran macam dulu. Itu lebih legend. Zakaria bin Syakban. 7.30 pagi. Sign. Ah, macam tu. Kemudian Puan Jafri bin Nembok Taha sama seperti di atas. Ha macam tu. Ha kan. Kuat banget Lepas tu tertawanya. Pasal semua SDA, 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 SDA. Sama. Bila audit luar datang, bagus serentak sampai semua. <laughs> macam kau pegang tangan rasa sama sampai semua kan. Kau jadi tadika nah, gitu. Sebenarnya nak bagi. Memang tekanan kena ada. Kita pressure nak datang sebab punch kalau tak nak punch card simple je berhenti. Itulah yang saya buat. Berhenti je. Saya bersara pilihan. Jujur, jujur saya tu enggak kuat juga ya namanya yang bekerja begini. Saya pernah bekerja di suatu apa perusahaan ya finance. Dan saya tu lebih, kayak saya karakternya tu lebih keras daripada bos saya. Kebetulan bos saya tu lebih umurnya tu di bawah saya. Jadi saya tu saya yang salah tapi terkadang saya yang membentak bos saya gitu. Itu aduh, suatu pengalaman yang aduh saya fikir saya merasa bersalah banget dengan bos saya pada masa itu cuy. Padahal bos saya itu sebenarnya teman saya juga gitu ya. Saya dah dapat dekat pesara tunjuk dekat hotel dapat diskaun 10%. <laughs> masa mula-mula saya bersara hari pertama bodoh sekejap. <laughs> bodoh sekejap. Tak tahu nak buat apa. Kan biasa setiap pagi kerja cekat kan. Ya kebiasaan. Tak ada dah. Benda tu tak ada. Nak ajakkan kawan minum semua kerja. Bukan? <laughs> Tapi lepas tu hidup saya dah tak sama dah. Rupanya lagi teruk daripada punch card. <laughs> kan? Semalam tu bercerita tadi dengan Datuk-Datuk semua saya cerita tadi. Saya boleh balik je semalam. Daripada ceramah ke sana kemari semalam pagi. Daripada jitra. Ya Allah. Abah, Abah, tak tahu. Hari-hari ceramah apa orang. Dengan rumah pun tak senggur ke atas go. <laughs> Satu aja, Kan? Jadi jangan minta lah. Itu sebabnya kita belajar. Dalam hidup kita ni, dengan kerja. Bila kita duduk dalam ni, maknanya kita ada kerja. Orang kat luar sana, bawa file folder. ke sana kemari, tengah fikir nak kerja apa. Betul. betul, betul <tuskan Spiritual Tioco> Tapi bila kita ada kerja, kadang-kadang kita lupa nak appreciate. Dan cara syukur ni apa? Syukur ni bukan cakap, kan saya sebut itu syukur Alhamdulillah. Tak, bukan cukup dengan sekadar menyebut syukur. Dia mesti dibuktikan dengan perbuatan. Perbuatan yang paling susah, yang pertama, tindak tanduk menggambarkan kita bersyukur dengan jawatan kita. Tindak tanduk, mana kerja elok-elok, jaga perangai. Dan yang keempat, ya, yang keempat lah. Yang kedua, memelihara nikmat supaya tidak rosak. Jangan sampai kena buang kerja dengan tindakan-tindakan kita. Itu mak kena kerja elok-elok, kerja gajin-gajin. Kan? Kalau kita tengok hari ini, kan? memang ancaman, cabaran dah tak sama macam dulu. Dulu lain, sekarang lain. Dulu zaman zaman orang kata sebelum zaman teknologi lain. Sekarang zaman viral. Iya betul. Kerajaan mana pun memerintah memang teruk dipandang sebab hmm. viral. Mana-mana pula yang memerintah viral. Semua jelek gitu. Dulu tak ada, okey je. Tengok Datuk Sri SMB Belu dulu. Lebih tertutup Apa -apa pun dia cakap semua okey je. Orang punya seronok. Lah. Kita akan mempertingkatkan perkhidmatan pos. Hari ni pos semalam sampai. <laughs> nak berhenti posmen tu gila betul-betul nak buat kan tak dulu tak kita happy tau menti kerja raya kita dia punya cakap tercanggih lah kan dulu sebab dulu orang tak viral kan parah banget bayangkan posmen tu nak berhenti hari ni post semalam sampai macam mana aku dah post waktu tu tadi tahu dah sampai dah semalam macam ha, tu lah lebih dulu rupanya posnya. mak rasuk dia kita akan berpertingkat ke perkhidmatan pos hari ini pos satu malam sampai ya, kalau itu masuk akal sih satu malam dan semalam seerti penggunaan tak sesuai oh, ya, tapi ya, itu ya. dia kan dulu tak ada viral dulu orang tunggu sok khabar apa cerita kat sok khabar dah ramai orang percaya pada sok khabar hari ini tak dua tiga hari ini dah kecoh lah bergaduh sana sini sebab nama tak naik so. Punya teruknya orang ni bergaduhkan jawatan. Nama tak ada... mengelam bahaya semua. Nama remotely. tak ada... <tih> Mengelabah bahaya. Tak, ni cerita betul. Tak, nak tak, nak bagi gambaran. Macam mana? Dulu tak ada. Dulu tunggu sok khabar. <tih> ya, yeah, benar, Sekarang benar. nama dah ada dulu. Kan? Masih sama ini saya masih dapat. Cik. Saya mencari pekerjaan dulu itu lebih. Karena kita kan pakai apa phone yang macam ni je. Yang tak ada layar ini kan. Jadi kita mencari pekerjaan tu di Last uh, surat kabar Ada di situ lawan pekerjaan Seperti itu Sekarang tak ada lagi Sama debat siamah kat mana Orang dah tahu seminggu dah Dia dah tahu Dah tarik jadual semua Maklumat di ujung jari Sekarang Punya ni sekarang kan Itu bukan cerita politik Tapi maksudnya Antara kecanggihan teknologi tu Sampai tahap itu yeah. Bayangkan Saya pernah phone saya Saya cerita Phone saya pernah tiba-tiba Dalam galeri tu hilang semua Gambar hilang, oh, video hilang. Alamak apa hal ni? Lepas tu kawan saya, ah, tak apa Ustaz. Ada seorang tu memang dia power bahawa ni forensik IT ni bagus. Dia kata saya ada kawan saya seorang daripada Singapura. Dia boleh tolong. Daripada syarikat telefon yang saya pakai lah. Saya tak nak sebut lah jenama dia sebab dia tak tajir ceramah kita ini. <laughs> Jadi dia pun ah, yang tajir Bank Islam. Bank Islam dia sebut banyak kali sebut pun tak apa. <laughs> <laughs> oh iya yeah, Bank Islam ternyata. Hmm. Patut Yat. lagu tadi kena nanya, Oh bang Islam Patut kena keluar lagu tu <SILEN> Tak ada Lagu tu tak ada Lagu tu tak ada ha. Dah, dah, Ini contoh ni branding ni saya beritahu Puan Syamah tak boleh suka sebut nama branding tu Sebab dia tak taja Jangan Kalau dia nak kita sebut nama dia Boleh Taja lah program kita hari ni Kan macam mesin air tu Ta, Tahu tak mesin air tu ha, tengok dia sebut <SILEN> <SILEN> Aku kena tak boleh sebut kalau nak sebut buka bos kat sana sponsor sikit. Baru betul. Dip... Dipancing dikit. Ini nak beri tajuk konsert anugerah. Cukup tajuk ceramah ni. Kau tengok penyanyi nasyid tu tadi. Sian nampak baju t-shirt dia nak sian. <criteria> nah, nah, sebab saya tu remember, member saya Dari Haiman tu member-member. Kan? Ha. Nah. Tak sebenarnya nampak santai lah Cover balik. <laughs> tak, tapi betul. Ni zaman dia. Zaman yang sekarang ni. Memang <coughs> tu dia. Zaman cepat. Maklumat cepat. Semua cepat. Jadi macam tu kita bekerja. Kita buat salah sikit. Kita duduk minum aja, Baru duduk. Orang nak ambil gambar. Ha, inilah dia kerja. Staff negation. Pangkat paku untuk <laughs> ni. Tengah minum betul orang paham ni lah dia stop setoh -se mahan tu sebabnya sekarang kita eh, kena hadir di rumah-rumah yang terdapat kan tu sebabnya integriti ni jangan kita perut akhir zaman ni terlampau banyak tanda rumah makin besar orang makin tak ada betul rumah besar besar bukannya orang makin ramai anak seorang, -seorang masuk asrama, yang seorang masuk universiti ini realita Nampak? travel satu dunia jiran sebelah rumah tak kenal perubatan semakin jang canggih penyakit semakin banyak Tiga bulan lepas penyakit terbaru. baru. Sesemua tu Sesemua tu itu. Apa nama penyakit macam tu? Sesemua tomato. Sakit sendi dan demam menjangkiti warga emas dan kanak-kanak. Oh -kanak. <tapi> singkat. Ha? <fitur> Cikgu punya influenza A. Lepas tu tangan kaki kuku dan mulut dah tak ada nama dah <tapi> nak Habis ngutuk badan tak lama penyakit cuping. Dah hari kening. Dah. <tapi stvari> Iya. Perubatan semakin canggih, penyakit semakin banyak. Kan? Kualiti ilmu semakin tinggi, kualiti emosi semakin rendah. Pendapatan semakin tinggi, keketenteraman jiwa semakin rendah. Ilmu semakin tinggi, adab semakin kurang. Apa lagi? Manusia semakin ramai, kemanusiaan makin tak ada. Ah, betul. Air minuman semakin banyak jenis, air bersih semakin kurang. Uh, ini pandu. Air minuman banyak jenis, extra joss. Tembici, tembikai leci, <tuh> kopi kai, kopi jemput tembikai. Makin banyak jenis. Air bersih semakin kurang. Pakai jam tangan mahal, tapi makin tak tepat masa. Saya cerita sedikit tentang bapa saya cuy. Bapa saya sampai sekarang ya, kalau dia tak, kalau dia mau minum, minum air ya, air kosong itu dia tak mau minum yang di dalam kemasan cuy bapak saya itu jaga banget kesehatan ya. Dia itu baru minum air itu kalau air itu dimasak. Wah, saya pun aduh terkejut gitu ya. Sampai sekarang cuy. Nampak tak? Pangkat makin tinggi, kearifan makin tak ada. Pangkat makin tinggi. Tuan -tuan, bayangan hari itu dalam tempoh adalah satu ketika tu yang 22 bulan tu. Tak, <laughs> nah, dah. tak bayangkan wakil rakyat tu boleh lantik seorang ketua kampung ni ketua kampung ni jenis kena lapor diri kat balai polis 6 jam sekali <laughs> apa teruk sangat nak cari ketua kampung bayar ke bayangkan sampai satu tahap belajar semakin mudah guru semakin tidak dihargai ya. teknologi maklumat semakin canggih fitnah dan aib semakin tersebar rakan di media sosial semakin ramai teman sejati makin tak ada Ya, ha? tanya lah orang-orang lama dulu berkawan macam mana kawan susah nangis Cukup. kawan ada ni risau datang kau mau musat langkau hari ni tak ada berlumur-luma cari kawan kat media sosial buat grup WhatsApp banyak-banyak habis semua rimbatnya aku <laughs> ada satu menteri tu ada satu menteri tu dulu punyalah orang marah dengan dia dia buat grup tau grup kami benci nama dia Grup kami benci Datuk Nama Datuk tu lah Grup kami benci tu Dan Datuk tu dalam tu Fikirlah pikir Tiga kali dia left Orang ad dia balik Dalam tu bahan semua Balon dia saya tak nak sebut lah nama Datuk Nanti kalau saya cerita nama Datuk tu siapa. Tiga kali. <laughs> Cuma tanya. Dia sendiri cerita kat saya. Saya lagi lah Samsul. Dia letak nama aku. Dia letak nama grup grup kami benci. Nama aku dia letaknya tu. Saya <laughs> punya gelak lah. Kita oh, ha, ah, berhati hatilah Kita tak sampai tahap tu. Okay, okay lagi lah. Tiga kali dia left grup kawan tu add balik. Sudahnya dia biar. Lantak lah. Dia nak bantai-bantai lah. Dia kata. So, dalam kita Ke bekerja ni simple je. Nak kerja integriti. Buat benda yang sebaik mungkin. Kita nak berjaya dalam hidup kita, kita kena faham. jangan hidup, nak kerja kaya. Potong terang saya cakap. Kerja job termination, you tak akan kaya. <tuh manasizpon> <tuh manasizpon> tak, saya nak tengok ada yang, ada yang hampa. Muka tak puas hati. <tuh manasizpon> Aku tahu lah. Tak payah kau sebut. Kau tak sebut. Aku tahu. Tak, tak. Bukan maksud itu. Buk maksud buat semua orang saya, tertawa di dalam kaya sini. Sebab kaya tu sendiri subjektif. Betul. Kau tanyalah orang orang-orang yang kerja bank pun tak rasa kaya walaupun duit banyak kat dalam bank. <tuklah> tak kaya. Sebab kaya tu sendiri subjektif. Berapa baru kaya? Katalah tiba-tiba Datuk Zakaria kata saya saya happy sangatlah dengan Samsu debat hari ni. Yang ini saya umumkan. Ni <tuk> Kepada, <tuk> ini contoh tau, kau jangan tuntut betul-betul <tuk> <tuk> Jadi saya umumkan kepada semua yang hadir pada hari ini Terutama yang duduk, yang berdiri tak dapat Yang duduk, <tuk> Sebab kursi banyak depan ni kosong Beli tak budak dong Kena marah Semua fikir pelotak nak balik Itu eh, tu duduk Kepelotak nak nah, balik Tak adalah aku rau ya Dengan ini saya umumkan semua yang hadir Dengan ini saya umumkan Yang hadir saya happy sangat hari ini Sebelum jam 4 petang kita akan back in Dalam setiap account Sebanyak Contoh tau contoh sebanyak 300 ribu ringgit siap seorang. Hmm. Kan aku cakap contoh. C <laughs> Ini tu bawa bawa nggak apa hal. Saya nak tanya puan, puan, puan MC, puan kita, puan apa nama puan? Fariza puan. Satu duduk duduk <laughs> puan. Oh, macam cikgu <laughs> Puan Fariza nak tanya. Tiga ribu dah kasih kaya belum? Diam. Kena ni. <laughs> dah rasa kaya ke belum? So, Sebelah puan tu sama-sama? Dia dayu, pun dia dayu rasa dah kaya belum? 300 ribu tu. Dah. Tiga, ah, 300 ribu tu berapa sih? Kau tengah jalan aku tanya. <laughs> tak. Gak dah rasa kaya belum 300 ribu? Ha? Oh, kaya. Okay, okay. <laughs> Ada style tu kan? Ni abang yang ujung kali tu. Ha, dah rasa kaya ke belum? Ha? Kaya eh? Bang? Yang pakai cap merah tu? Kaya. Okay. Maknanya 30, pada kita kaya tiga ratus ribu, tapi ada orang dalam bank dah ada berjuta-juta kerja punya teruk pada tengah malam. Macam tak cukup hari dah nak bekerja. pada dia tak banyak. Kita silap-silap dapat tiga ratus ribu ya. Puan Nidayu jangan tengok confirm tiga ratus ribu. Terus jumpa. Puan, saya ingat saya nak berhenti lah. Ya. Cukuplah saya kerja kat migration ni. Saya nak Kejar cerita-cerita saya. Wah wow, masa tu kan. Sebab dah dapat 300 ribu. Sebab pada kita besar. Nah, besar Ada orang kata cerita. aku besok pension. Dapat duit EPF aku 500 ribu. Aku relax. Tak payah fikir apa lah. Aku nak berjalan-jalan. Nak rehat dengan bini aku. Dia kata. Dua minggu lepas dia cakap tu. Dia pension. Dia pegang senapang depan bank. Nah dia jadi tak Dia yang cakap dia tak nak kerja dah. Tunggu tunggu tunggu. Ini yang saya pertanyakan. Sudah berapa acara ustadz yang membahas ini? Temanya ini, tapi saya nggak paham gitu. Tadi saya berpikirnya itu security yang dimaksud ustadz itu, e, dua minggu kemudian pegang senapan gitu. Senapan itu kan ini kan, eh senapan untuk e, menembak gitu kan, atau salah atau gimana sih? Saya itu berpikirnya jadi security jaga-jaga bank gitu ya, di depan gitu. Itu yang ada di benang saya. Makanya saya tertawa lebih. gitu. Tidak tahu kalau yang dimaksud Ustaz itu seperti apa. Cik. Kenapa dia jadi macam Sebab tak cukup. Tak cukup. Dia, dia nak berhenti, Habis tapi kena, kerja kena, lagi. kena power dengan anak-anak. Anak-anak nak meniaga minta duit dia. Anak-anak nak kahwin minta duit dengan dia. Sebab saya pesan pada siapa yang dah nak bersara. Jangan habiskan duit untuk anak-anak. Yang muda dengan sehat mencari duit. Kita yang tua dengan duit mencari sehat. Jangan. Simpan untuk hari tua kita. Kita dah penat dah kerja. Simpan untuk hari tua kita. Nak berjalan. Betul, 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 nak betul. pergi mancung dengan rumah. Pergi umrah. Pergi jalan. Pergilah. Tapi jangan habiskan semuanya untuk anak-anak. Jangan. Habis saya nak kahwin, Ma. Kau nak kahwin <laughs> kau yang sedap. Aku teruk, Ma. <laughs> <laughs> kau nak berniaga. aku bagi modal sikit. Sudahlah. Kau nak sampai ya, semua orang ya, untung. -untung sekarang ni banyak aku boleh berniaga macam tu. Kalau tu jangan habiskan. Sikit je. boleh lah ya. Maaf integriti. Kita jaga kita nak berjaya dalam hidup ni pertama prosesnya panjang bukan tiba-tiba yang kedua kena ada komitmen bekerja kena ada komitmen ketiga kena fokus keempat kena patuh pada peraturan dan undang-undang disiplin. disiplin dan yang kelima kena ada konsistensi ataupun selalu disebut oleh Dai Aiman istiqamah ya, keberterusan ada lima-lima ni konsisten kita dan berjaya ni jangan salah faham. Sebab ada orang sebut. Waktu PKP itu saya ceramah online. Ada yang tanya saya. Ustaz selalu cakap rezeki tak pernah salah alamat. Tapi kenapa tak pernah sampai ke alamat emas saya? Orang selalu orang tanya soalan dia. tu. Saya kata itu bukan salah alamat. <laughs> tapi salah orang yang duduk ke alamat <laughs> tu. Wah apa hal, mak? <laughs> salah Sebab orang. kita jangan ingat rezeki ni sama macam yang kita nak. Betul. Kaya tu tidak semestinya duit. Naik pangkat belum tentu lagi. Lagi tinggi pangkat, lagi besar tanggungjawab. Jadi jangan petikai. Kenapa kita duduk kursi keras ni? Orang tu duduk sofa sesedap depan tu. Contoh kan? Sebab yang duduk depan ni tanggungjawab besar. Itu sebab saya cepat naik atas. Kan? maksudnya tanggungjawab berbeza. Yang belakang, nak keluar orang tak pasal. Yang depan ni sejuk, tahan kencing ni tak ni contoh lah sebab dia kalau nak keluar pun ada yang kena ada lain tak macam tu lah analogi hidup kita ni kita minta tanggungjawab kita minta naik pangkat naik pangkat datangkan tanggungjawab ramai orang nak naik pangkat tapi tanggungjawab tak nak ramai orang macam tu kahwin nak lebih tapi isteri tak bertanggungjawab dengan dia tak tanggungjawab dengan isteri dia kalau boleh tanggungjawab tak apa betul tak betul Dah cuba dah tak lepas tak kan? Kan nah, tak? Maksudnya kita ni dalam hidup kita ni. Kita kadang orang Malaysia ni kalau boleh dia nak kerja. Kalau boleh, tak nak kerja tapi gaji nak tinggi. Tak bolehlah macam tu. Dia datang dengan pakej. Itu sebab kadang, -kadang kita pertikaikan. Ada orang dia tak dapat tu dia kata. Memang aku tak ada rezeki ni. Contoh kena ikan kawang -kawan. Kita tunggu. Memang ada satu kekosongan. Atau tiga kekosongan. Kita ingat kita dah. Kawan-kawan pula -kawan Aku oh, rasa kau dah ni. Ya, eh, tak ada lah. Aku rasa kau. Ya, ya, Kita dah mati dah terasa dah. Ya, yeah, ya. Yeah. Sekali yang naik orang lain, Kita pun nampak. Kita pun marah. Mula tak puas hati. Aku memang tak ada rezekinya. Langsung Kerja lah. Sampai matilah aku macam ni. Jangan cakap macam tu. Bila kita sebut macam tu, yang paling marah sebenarnya, Allah Ta'ala melihat kita tak bersyukur. Dulu waktu interview, bukan main lagi. Sanggup kerja. Dalam hati, Ya Allah. Minta-minta dapatlah kerja migration, Ya Allah. Aku dah dapat, aku tak minta apa dah. Itu ayat kita. Tak minta apa dah. Tapi bila dapat, sibuk nak naik pangkat. Marah tak naik gaji. Marah tak dapat APC. Marah tak dapat ni, tak dapat tu, tak dapat ni. Jangan macam tu. Sepuluh benda yang kita nak dalam hidup, Allah dah bagi tujuh. Kita petikaikan tiga yang kita tak dapat. Eh, oh, Menyebabkan Ustaz kita luas tak dapat yang lain dah. Tuhan mungkin tak bagi kita naik pangkat Tapi Tuhan bagi kita suami yang setia yeah. <San> <San> tak terbayar dengan duit Betul Lepas ni Anugerah khidmat cemlang Jatuh kepada Puan Nidayu Minta maaf Tuhan Tolong bagi ke orang lain <San> Saya syukur dah dengan apa saya ada tidak boleh macam memang tidak, mungkin. tidak. Mungkin. tidak. <laughs> kan tak maksudnya macam tu kita jangan hidup kita dalam bekerja ni kan pertama sabar kerja kena sabar orang cakap lah orang kutuk kita migration macam, macam ni apa tertanggal ke cuping telinga peduli kan orang cakap sasa apa orang tak cakap antara orang kutuk sasa debat kalau camah konten lebih kurang sama je Betul, Betul. Saya setuju Tapi ada tak benda tak sama dalam tu Cuma bila yeah. aku cakap Ustaz tak bawa pun cerita tu <laughs> Ustaz bawa lah yang gendang cina India tu Aku <laughs> berapa kali nak buat cerita tu Gendang cina. Kan Jadi sekarang zaman Youtube Orang tu nak dengar hari-hari tengok Youtube Dia tak datang sini Yang datang sini tengok live lain Dia nak dengar Bawa lah cerita tu Bawa lah cerita tu Sabar Betul Kan Dilema tu Macam penyanyi Senang Dia nyanyi lagu sama je Tak adalah kau komplain <laughs> ya, Betul ya Lagu <laughs> yang sama tapi Tak pernah di komplain saya okey je. Saya, orang cakap, cakap lah. Saya okey je. Saya reda. Saya terima orang nak cakap. Dia tu kritikan. Terpulang. Saya lalu tadi. Apa orang tak cakap? Tinggi. Tingginya, tingginya. Kau aku tak nak. Kau mengumpat tapi kuat tau. Aku buka emas. Dalam TV nampak tua kan. Kau hajar kan. kuat banget orang tertawa di dalam ini stres semua kali nah, hidup kita ni orang memang kamu cakap so kenapa so what biarlah orang nak cakap penduli kan sabar ya sabar orang cakap biar dia cakap eh aku dengar kan aku dengar apa ni Datuk Karya tu dia tak suka dengan kau orang cakap dengan kita orang menyampai-nyampai penduli kan lah setakat ni kita jumpa dia okey tak okey sudahlah. Janganlah dikemang-kemang macam ni tu. Ya. Jangan bawa-bawa. Otak aku aku ya aku. Dah tak jadi kerja. Tak jadi kerja. Buat apa? Jadi galau. Kau ingat datuk ni tak ada kerja nak fikir pasal kau je. Satu satu Malaysia ni dia jaga tau. Hmm. Kalau nak naik pangkat pun tak elok macam tu. Kan. Kenapa aku ni? Kan. pula aku. Reda. Sama, <tuk> yang kedua redha. Redha dengan apa juga yang berlaku. Kita dalam proses kita kerja, ada ni, ada masalah <tuk> tu satu <masalah>, biasa. <tuk> tak ada masalah tu <tuk> bukan orang namanya. Cantik dipandang bulan mengambang, bulan mengambang terang di awan. Kalau ada hidup namanya orang takkan lari daripada ujian dan dugaan tu biasa. Yang ketiga, tawakal. Serah pada Tuhan apa yang baik untuk kita. Kita dah kerja dah kerja kerja kerja. kerja. Tentang balasan untuk kita, serah pada Tuhan. Senang habis cerita. Tuhan nak bagi aku apa? Kadang Tuhan tak bagi kita ni. Tuhan bagi suami romantik. Hmm. Tuhan bagi anak ramai. Beranak kerja. Assalamualaikum, salam beranak. Assalamualaikum, salam beranak. Saya bagi salam nyaut beranaklah. Yang seorang tu tak sempat bagi salam, tepuk nyamuk yang paham, Beranak. Yang paham tak faham sudah. Tak, tak, nak rezeki Tuhan bagi macam-macam. Serah pada Allah. Percaya pada hikmah. Aku ni kerja buaya Ayat yang selalu tersebut. Aku ni beya tolong. Sakit perut ku, tunggu dulu cik. serah pada Allah percaya pada hikmah aku ni kerja buaya ayat Sekarang yang selalu tersebut aku ni beya tolong Bu, buat ni buatlah apa aku tak naik pangkat aku macam tu juga jangan Tuhan bagi macam-macam rezeki kita Tanam tabu di tepi rumah, cabut ubi sampai kakak. Kalau hidup membaca hikmah, selaut garam terasa tawar. Okey, tak ada masalah. Cakap lah nak cakap. Biarlah aku buat kerja, janji siap. Dah, sudah buat kerja. Kemudian apa? Syukur. Kita ada kerja. Orang lain tak ada kerja. Sanggup tu. Buka jawatan kosong. Buka jawatan kosong, tengok. Semua ngaku sedara. Tolonglah, tolonglah ada you, tolonglah. Kau takkan tak boleh tolong. Aku tak boleh tolong diri aku. Gitu kan. Masa tu aku saudara. Saya cerita satu keadaan. Saya waktu jadi pengarah undang dulu. Waktu jadi pengarah undang. Buka jawatan kosong kat pejabat saya. Jawatan tengok kuasa. Yang minta salah seorangnya adalah anak saudara saya. Wah. Dia pakai kabel mak saya. Kabel? Tak pening kepala. Ni cerita betul ni cerita ni. Jalur M ya, Mak saudara saya tu telefon mak saya, aku tolonglah bagi tahu kat ni. Musul <tuk> tolonglah tengokkan K ni budak ni, ha, ni minta ni." Lepas tu mak saya cakap, "Ni. Bawa, mak. Tu kau cakap. <tuk> saya tak nak sebut nama dia. Kan kau cari pula kan. Minta tolong. Apa ni nak kerja dekat dekat rumah. Mana boleh mak? Takkan sudah dapatkan. Mak tak tahu, mak sampaikan je. Mak bah. Kabel yang paling payah hari tu. Jadi, boleh jawatan kuasa di pejabat saya. Saya bincang dengan bos saya, pengarah apa ni, dengan bos saya masa tu, Datuk, Datuk Alim. Dia kata, kita tak boleh senang-senang buat orang yang apply tu, kita bagi semua rasa dipilih. Jadi macam mana? Di, di, dinilai. Jadi, semua yang jadi pengawal kuasa ke, pembantu takbir ke, kerja pengenal pegawai ke, accountant ke, semua kena lari kat stadium. Sebab kalau kalau Datuk tengok kan, ya, tuan tengok eh. Ya, Ramai staf-staf kerajaan sekarang kerja. Tahun-tahun awal. Yang awal baru kerja. Kejap-jap MC. Hari itu kata sihat. X-ray okey. Kejap-jap MC. Buah pinggang berlali. Jantung berlubang. Jantung berlubang. Jadi kita letakkan syarat. Semua jawatan. Masa saya bekerja jadi pengarah tu. Semua jawatan kena lari dekat balapan stadium paroi tu. Dua round. Dua round. Boy. Lelaki, perempuan. Semua kena lari. Lagi. Jadi dia tak rasa dia tak dipilih. Ini... Bila kita tolak siap-siap, jadi orang dalam tu. Itulah hayat dia. Terus ada lagi immigration lagi lah. Dengan penguasa lagi lah. Dengan teruk kena panjat tu kena buat ni. Tak tahu lah. Ya tak? Tak ada juga. Lari dua round, siap ada ambulance kat tepi. Dah tu buka dah pintu dia. Yang seorang tu lari, borong pertama, orang kedua dia sendiri masuk ambulan. Ada yang tak biasa, dia tak lari. Tak, tak, Hospital, hospital, hospital. Oksigen tak cukup. Menyerahkan diri. Lepas tu, yang lari itu tengok anak saudara saya tu lepas. Lepas tu ujian bertulis pula. Ujian bertulis pun dia lepas. Oh, ujian. Akhirnya sampailah 30 yang terakhir masuk temu duga. Yang In interview masa tu saya pengarah Honda, pengarah Jabatan Landscape dengan pengarah Jabatan Himat Pengurusan, oh, Ustaz seorang kepala Camat Kita orang menilai ya. Interview. Waktu nak interview calon 30 tu, saya dah bagi tahu dekat Azrin yang jaga pintu masuk tu, pintu masuk yang jaga senarai yang nak ditemuduga ni, Azrin, nanti ya bos, nanti kalau yang nama yang ini sebelum panggil dia masuk, maklumkan dekat bilik temuduga ni dulu. Okey okey okey. Bila sampai dah interview seorang-seorang, so nak masuk je nama anak saudara saya tu, dia pun masuk, ah bos, lepas ni yang tu saya pun declare pada tiga-tiga lagi. Panel pun saya nak maklumkan ni calon kita yang sepas ni adalah anak buah saya, anak saudara saya. Jadi saya tak boleh berada dalam bilik ni. Oh. Tahu. So saya serahkan kepada kebijaksanaan tiga-tiga le -tiga panel untuk buat penilaian. Saya pun duduk kat luar bilik mesyuarat, bilik-bilik itu meruga. Dah habis tu Azrin pun panggil, "Bos, dah sudah, saya pun masuk dalam." Saya tanya sana. Saya tanya, "Oh, tak layak lah sebab saiz dia macam tak cukup." Beliau seorang pula, beliau tanya soalan tak boleh jawab sangat. Soalan ni tak layak. Okey, tak layak. Saya pun pangkah tak layak. Tapi cerita tu tak berhenti di situ. Sampai hati kau buat macam ni. Aku bela kau sejak kecil. Oh, semua keluar cerita tu. Keluar cerita tu. Macam ni balasan kau. Tak apa. Yalah, sekarang kau pangkat bosan. Keluarga-keluarga ya. Kau lupa asal usul kau. Semua keluar asal usul lupa tak mengenang budi semua keluar tapi itulah harga dia seperti mana yang diajar oleh Lord Denning justice is not only be done but must be seen to be done Keadilan bukan hanya dilakukan, mesti dinampakkan. Kalau tidak, kalau dia dapat kerja orang kan cakap. Kalaupun saya tak duduk yeah. dalam bilik tu duga tu, katalah tiga-tiga panel pilih dia. Orang kan cakap juga. Hmm, kelanjutannya gitu, Anak jangka panjang. Anak dia panjangnya. takkan tak dapat gila kau. Yeah. Orang kan cakap, jangka panjang bila ya? bekerja besok nak marah sebab so nak mengadu dengan mak saudara dia. hmm. apa masalah ni mengadu apa hal kau marah anak saudara aku hmm. kan susah <laughs> tapi Tuhan tunjuk kat dia tak sampai 3 bulan dia dapat kerja lain yang lebih baik dah kahwin oh. ada anak comel-comel cakap -comel. kat dia betul tak rezeki kau lagi baik di tempat lain saya kata tu je jangan marah-marah <laughs> faham <laughs> tak lama betul saya berhenti <laughs> Semua isu integriti juga. Sebab dulu sebelum saya nak menceramah sepenuh masa, saya ambil cuti. Pak Ngah saya pesan, kau ni nak berhenti, nak buka konsultan sendiri, kaki kau sebelah dah dekat luar ke belum? Yeah, yeah, Mana kena ready dulu. So, saya ambil cuti tanpa gaji selama setahun. Saya cuba ceramah dulu. Bisa tutup. Ceramah, cuti tanpa gaji setahun tapi tak sampai 10 bulan bulan yang ke-9 Datuk Alim dah telefon Cik Juremi kenal lah Datuk Alim Datuk Alim pun telefon eh balik, balik kerja banyak kan benda ni tak boleh settle ni sebab asisten tak sama cara berfikir kita so balik kerja balik masa tu lagi teruk hidup aku pagi kerja malam ceramah Sabtu Ahad ceramah tak langsung tak ada masa kat rumah hari pagi pagi kerja malam ceramah Sabtu Ahad langsung tak ada kat rumah lepas tu kalau jangan macam jauh kena pergi Perak, pergi tu? ambil cuti. Sudah so, hanya tak tahu mana satu part time. <laughs> macam jadi pengarah pula part time. Jadi saya ambil keputusan besar. Kita kena pilih. Kita tak boleh nak nak yeah. nak nak, nak, nak tamak ambil dua-dua. Faham tak? So saya buat full time. Dan saya faham perasaan ditohmah oleh orang, dicakap oleh orang macam-macam dinilai tu lagi pula. Di masa saya bekerja dulu antara kawasan operasi dinilai. Huh, jangan main-main. Darul urut. Darul urut. <tune> oh nak urut pergi nilai dulu. <tune> ya, <tune> betul siapa yang pengarah pergi dengan kuasa ni kalau pergi kat tempat urut ni. Bila kita serbu kan? Kita <tune> daripada elok tadi, tiba-tiba lemah badan. Yang main-main. <tune> <tune> Dia bukan pakai baju biasa, pakai jaring. Haa gila betul. <tuk> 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 Ternyata panti pijat. <tuk> Ternyata ni wang susu <maksudnya> pangti pijat. <tuk> Astaghfirullahalazim kenapa nggak fokus di sini Kan urut gitu. Oh beda rebutannya ya. Oh nak urut pergi nilai dulu. Betul. Siapa yang pengarah pergi dengan pokosa ni kalau pergi kat tempat urut ni? Boleh kita sebut kan? Kita daripada elok tadi, tiba-tiba lemah badan. Yang main Langsung lemah badan. Dia bukan pakai baju biasa, pakai jaring. Gila betul. Wah. Tapi jangan pergi eh. <laughs> ha. Tapi itulah muncul dia berkuasa tu. Pergi serbu betul. Kita buat banyak banyak ke kita tangkap-tangkap. gitu sebelum operasi bersepadu buat dengan Immigration, buat dengan Jabatan Pendaftaran. Banyak kita tangkap. Banyak. Itu buat kerja. Saya memang jenis operasi saya pergi. Budak kuasa saya sonok. Dan Allah Taala bagi kelebihan pada pengarah ni. Tanyalah bos, tanyalah Datuk Kari. Dia ada kelebihan tu. Mana tempat yang saya di sat contohnya? Kan yeah. Saya daripada ni pergi mesyuarat kat Semban. Sempat sempat kita sebelum setengah oh, sempat kita pergi minum singgah minum. Mesti kalau saya singgah minum situ mesti budak kuasa saya ada. Dia orang tengah minum bukan ramai. Saya sampai dia orang tengah minum. Bila saya masuk, "Assalamualaikum, salam bos." Kita dah sudah dah. Air penuh lagi ni. <laughs> Apa yang kau takut? This game integrity, hmm. kalau betul kau jujur memang kau nak minum, minum je lah. Tapi janganlah lama-lama. Dah minum, pergi. Kerja macam biasa. Apa yang takut? Itu cerita tengah. Pakaturan kena ikut. Kena ikut pakaturan. Hidup kita kena ada pakaturan. So nak-nak pula kita ada badan uniform. Orang akan tengok disiplin kita. Orang tengok kerja kita. Itu sebab apa yang kena ada. Pertama kita kena jujur. Jangan menipu. Jangan tipu klaim. Jangan tipu overtime. Tak sah. Kita tipu klaim. Sebenarnya kita faham tak? Overtime dengan Malaysia bukannya tambah pendapatan. Dia cover balik apa yang kita dah belanjakan sebenarnya. Mileage memang tinggi. Kereta jahanam. Yang budak yang naik motor pergi hantar notis pergi apa semua tu. Dia punya claim over time dengan dia. memang tinggi. Tapi motor dah tukar spoket berapa kali dua, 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 dua bulan tu. Itu sebab kita jangan jangan ingat tu pendapatan tambahan. Silap kita. Itu sebab saya kata takkan kaya. Tapi Nabi kata apa? Nabi kata anak-anak Adam kalau diberikan dua lembah emas dia akan minta lembah yang ketiga. ketiga. Tak pernah cukup. Tak ada puasnya si Dua lembah tau. Bukan dua beg. Bukan dua guni. Dua lembah emas. Dia akan minta kat lembah Harus berajar bersyukur Tapi Nabi sebut. Manusia yang mencari rezeki yang halal. Nabi kata, cari rezeki yang halal. Sesungguhnya yang halal itu cukup buat kamu. Dan Nabi Muhammad juga sebut. Manusia yang paling kaya. Oh maknanya boleh kaya ke Manusia yang paling kaya adalah manusia yang merasa cukup dengan apa yang dia ada. Ya, itu dia. So tak payah tipu klip. Jujur. Kalau mileage tu, kita lebih mileage, bahagian kewangan akan query. Biasa. Kenapa tuan pergi uh, kursus yang sama tapi klaim berbeza daripada orang lain? Kita pun marah. Macam duit mak bapak kau, kita marah. Sebab bukan duit mak bapak dia lah dia tanya. Itu kena faham. Itu jawapan dia. Macam duit mak ayah kau kau marah kan? Eh bukan duit mak mak bapak aku tu sebab aku tanya. Jawab je dengan jujur, dengan tenang. Kenapa klaim saya tinggi berbanding orang lain? Jujurnya, saya tak tahu jalan. Dekat Ronobot, dekat Bangi tu, tiga kali aku pusing. Simpang mana harus Yassar. aku ku pilih. Ya, sir. Itu sebab mileage kau tinggi. Cakap aja, So, dia akan pertimbangkan. Tosah, marah-marah. Masing-masing buat kerja. Itu je. Kedua, jaga amanah. Masuk kerja macam mana? Kadang-kadang hari Sabtu Ahad ada banyak kerja tak settle, bawa anak pergi pejabat. Bagus, tapi tapi ambil kertas ni, jangan bising-bising. Conteng. Kertas apa punya? Jabat punya. Ambil pen sos batang, jabat punya. Tak amanah dah tu. Itu baru benda kecil, tak boleh jaga amanah. Belum lagi benda besar. Yang ketiga, jaga hubungan satu dengan yang lain. Ukhwah oh, jaga satu dengan yang lain. Jatuhnya nama baik sesuatu organisasi. Bukan sebab orang luar. Orang dalam. Saya pernah tu tadi bincang dengan Tuan Ini Adria. Penting. Ketino ini Ketino penting. Tadi. penting banget sih. KPO kita. Waktu saya bentang paper dekat KPD NHP dulu. Saya bentang paper tajuk dia. Bicara integriti notah bertindih apabila kain terlondih. Kain terlondih. Tajuk dia. Gambar orang pakai kain tengah mancing macam tu. Kain tu macam nak tolondeh nalah. Gambaran saya nak beritahu sebenarnya, kita kena hati-hati. Kebanyakan banyak organisasi yang jatuh disebabkan ada orang dalam tak puas hati sama sendiri mengadu bawa ada domba ni bawa keluar, akhirnya bila orang luar campur tangan habis organisasi. Contoh, maksud saya tu, apabila kain tolondeh tu, kita ni pakai kain tapi dekat buku lali. Saya tahu ni tangan sebelum kau cakap, <tuk> aku cakap dulu. <tuk> Katakan ni, ni analogi lah. Katalah ni kaki kita dekat buku lali kita tu ada ruam warna merah. Ruam tu makin lama makin besar. Kita kena settlekan secara dalaman. Cari krim, cari minyak mana yang patut. Settlekan cepat, teguh, betulkan secara dalaman. Bila kita biarkan besar, besar, besar dan kemudian oh, hubungan pula tak baik. Ada pula yang gatal mulut mengadu dengan doktor pakar. Doktor pakar tu nama dia SPRM. Oh, SPRM. Datang SPRM, dia tak tengok dekat ruam tu aja. Pemeriksa. Dia cakap apa? Saya suspek ruam ni dah tersebar, menyebar kepada tempat-tempat lain. Dilondehkan kain tu, langsung semua department terbabit. Oh, kalau Indonesia banyak audit ya. Lali, audit. Habis tangan, tengkuk, lengan, kepala, habis semua. Benda yang tak sepatutnya jumpa, jumpa. Bukanlah saya kata semua menyembunyi itu sebabnya unit audit dalam main peranan. Kita jangan bermusuh dengan unit audit dalam. Mana unit audit dalam? Mana? Siapa yang kerja unit audit dalam? Mana? Audit. Dah tak mengaku pula dah. Unit <laughs> audit ini dalam. Mana? Unit dalam ada tak? Dia datang tak? Oh tak ada. Kalau unit audit dalam tu, buat kawan. Suruh so, panggil dia. Macam saya. Unit audit dalam saya panggil. Bila ada benda saya nak buat, saya tengok. Ini okey tak? Oh, ini okey tuan. Cuma tuan kalau boleh yang ni, tuan yang ni tau. Sebab yang ni takut-takut. Oh okey. Kita tahu. Kita satu peringkat dalaman. Ini penting. Bila dalam ukhuwah ni nak jaga hubungan, pertama buang perasaan tamak. Jangan tamak, kongsi tak apa, faham. <laughs> kongsi. Faham tak? orang tak. dengan faham kongsi. Faham ke tak? Tak, dia faham dengan setuju dia beza. <laughs> Saya tanya faham tak? Faham, setuju tak? Tak. Ha, kan senang. Payah <laughs> betul. <laughs> Masuk tamak, janganlah. Kau dah dah, kau dah dapat nugrah macam melang. Naik pangkat pun kau nak semua. Ni tak sabarlah nak bagilah orang lain pula. Ha. Semua nak kan? Dah naik pangkat ni, lepas tu bagilah orang lain naik pangkat ni pula. Takkan semuanya kau nak, bagilah orang lain. Tak dapat terima. Okey je. Kalau pergi khusus ha, kalau sampai JB pergi genting, hang tadi. Yang dekat-dekat. Kalau khusus dekat Putrajaya dekat-dekat ni, aku je nak lah yang pergi. Sisi bagi, sisi bagi dia tu. Baik. Itu biasa. Saya dulu macam tu kak. Masa jadi pengarah, pengarah tertentu New Zealand dia pergi. Lawat Tamil oh. belanja Korea, Jepun Jap dia ni pergi. Ha. Melaka sam serbat. <coughs> pengarah nona pergi. Mana Nuna pergi ni? Melaka. Melaka. Naik muak dah. Beruk kat Zoom Melaka ni muka aku. <coughs> dah, bukan. Sebenarnya redo terima Rupa-rupanya sampai satu tahap. Kita kena, okey. Senang je lah, siapa bagi faham. Rezeki ni siapa bagi? Allah. Pandai. pandai. Tapi hakikat rezeki ni ada tiga. Pertama, Tuhan tentukan punca rezeki. Ada orang rezeki naik pangkat. Ada orang rezeki suami dia baik. Ada orang rezeki suami pandai masak. Ada orang rezeki keluarga dia ramai. Ada orang rezeki mak mentua dia baik dengan dia. Ada orang rezeki macam-macam rezeki. Ada rezeki dapat duit tanah. Mak mak saudara dapat duit mak duit, tanah meninggal mak saudara tu tak tahu nak bagi siapa. Rupanya kita yang dapat. Contoh, punca rezeki Tuhan tentukan. Kedua, kadar pun Tuhan tentukan berapa banyak. So jangan petikai kenapa sikit? Kenapa ni? Kenapa banyak ni je? Jangan petikai kan. Dan yang ketiga, bila dapat rezeki tu pun Tuhan tentukan. Rupanya bila saya dah bersara ni macam-macam negara saya dapat pergi. Hmm. Masa saya kerja dulu dapat juga lah pergi Korea. Oh, main-main. Saya tak main nak tengok drama Korea. Pergi Korea. <laughs> Bukan dramanya aja ya. Berkahak-kahak kawan tu bercakap. Ya. Pergi apa? Pergi pergi Mekah yang cakap lah. Alhamdulillah lah rezeki kan. Dengan travel tajer kita pergi sana sini. Kita pilihan, Balkan, pilihan, pergi cik. Balkan. Pergi Balkan. Pergi. Rupanya. Sebenarnya Tuhan bagi. Kenapa kita nak. Jangan, jangan, jangan sebut. Dulu kalau kerja memang tak merasa. Tak ayah sebut. Sebenarnya belum rezeki, tu je cerita dia. Betul. Belum dapat anak. Ada orang dah lama kahwin, tapi belum belum dapat anak. Buat angkat tangan. Siapa ni? Dah lama kahwin. Tak apa, tak agak malu. Dah lama dah lama kahwin tapi belum dapat anak. Saya doakan akan dapat anak. Jangan risau. Amin. Sebenarnya Tuhan bagi kita rehat dulu. Jaga mak ayah kita dulu. Besok kau dapat anak, tak berhenti lah tu. Jom, anak, jom anak, kan nak, jom kan Alhamdulillah, masa tu baru tahu. Dulu masa tak ada anak, tak ada macam ni. Kan? Eh, Belajar kita bersyukur dengan apa yang kita ada. Nampak tak? Jaga hubungan. Jangan tamak. Kalau maksud jangan tamak, kongsi tak apa tu makna sedekah. Hei, sangkut buruk. dengan yang kedua, kongsi. jangan sombong. Nak belagak dengan apa? Belagak dengan apa? Pangkat. Samsa debat dulu. Pengarah nundang. Legal advisor. Satu ni sembilan dengan cakap dia. Nanti besar, jajak panggil, jajak panggil. Tapi, sampai masa pencen. Hui dia nombor satu dekat pejabat tu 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 nombor satu tu. Terima dekat suara tu dia yang nepal pencen. Giliran pencen <ginę> ya. Yeah. Reality penyanyi tu suara sedap. Kan sampai masa dia masuk gegar vaganza minta nyawa nak nyanyi lagu sendiri. Datuk Nora beritahu saya. Datuk Nora. Masa berlalu. <gasiilian> Datuk Naruto... Nora... <t Jean> una... para... <s> <¿S> <smusuk> Kan cantik kan, Belum pernah aku menyadari. Dia pop penyanyi dia, pop ya. Dia cakap dengan saya, "Ustaz, bila kita dah meningkat usia, note dengan range lagu tu kita kena ubah. Kita adjust sikit sesuai bunyi supaya bunyi dia sama, tapi sebenarnya kita dah sesuaikan dengan kekuatan suara kita." Dulu note dia ke langit tu. Kalau kau ikut dengan tu memang <l scream> <hangit. t -ce grues> yeah. kan kau kau ke langit. main. -main. Iya, kan? Betul. Saya dulu pun nasyid juga iya yeah, ke? tu ada lah, Aiman tak ajak saya nasib sekali. Pernah dengar tak lagu? Gerak langkahmu memikat hati senyum tawamu manis sekali namun kini aku menyedari ia adalah ranjau berduri. Pernah dengar tak? Ah, ha, itu musikit Seharusnya Dapatkan yang original kan, <laughs> ah. tapi, tapi tak boleh Kalau saya buat album pun yang beli sedara mara Itu pun paksa <laughs> Nah, tapi sebenarnya dalam hidup kita tu macam tu je. Kita kena tahu Allah bagi rezeki macam-macam. So jangan kita nak degi-degi somb sombong-sombong tak payah. Belagak-belagak dengan apa? Dengan kedudukan kita akan ke pencet. Rumah besar, berapa lama rumah besar? Kita tengok rumah besar dulu kan, kita pergi Shah Alam. pergi Putrajaya, kita tengok, "Wuih, aku kalau duit nak buat rumah macam ni." Sampai masa ada rumah lagi besar pada tu. Dah tak peduli dah rumah yang besar kita tengok dulu. Masa sekolah rendah dulu saya ingat kita naik bas sekolah. Lalu kan, ya Allah rasanya rumah orang ni, aku nak rumah macam ni. Tapi, bila kita dah dewasa, dah tak peduli lah. Tanya Cik Juremi, ada rumah besar-besar kat Pari Jaya tu. Dekat ke stadium dulu, rumah besar-besar. Sekarang dah tak peduli dah, dia jadi rumah lama. Kita pun macam tu. Kita baru, berapa lama rasa baru? Hari pertama bayar dah boring lah. Dulu kan bayar kat kaunter <laughs> bank. Saya ingat masa saya mula buat loan. First saya beli kereta kancil. <laughs> kan? 660. Saya beli. Saya ingat lagi waktu bayar kali pertama. Kan dulu bayar pergi beratur kat bank. Beratur kat bank. Beratur panjang. Bayar sekejap je. Jadi saya akan ambil masa tu. Kak boleh tak tolong kira kan. Berapa bulan kita tinggal. Bayaran kali pertama. <laughs> Bagi kerja sikit kat kaunter tu. Ini banyak kali pertama kan datang ni? <San> Aduh. Eh pada dasarnya ustaz ini jahil sih. <San> Suka bercanda. Ya. Kayak ada kerjaan lain gitu. Saya tak nak sebutlah bank mana bukan bank Islam. Sebab masa saya pergi tu dulu, lepas tu saya pergi berapa tahun? Sebab dulu yang jaga kaunter lawa-lawa. Kita masa tu kan budak lagi kan, lawa-lawa. Lepas tu pergi 5-6 tahun tu, dah tak lawa dah. Sebab, sebab orang yang sama tu jaga kaunter tu lagi. Dia tak tukar, tapi sekarang dia dah buat rebranding. Saya tak nak sebut lah bagaimana, saya tak tanya. Tapi Bank Islam steady, Bank Islam steady. Selamat datang. Bang Islam. Lepas tu ada dekat TV tu, cabutan Al-Afar. Ya eh, betul, kau orang kena masuk tu, Al-Afar. -Al Sebab eh, saya masuk tu, Alhamdulillah Al lah, saya masuk tu. Banyak agak lah, tapi belum menang lagi. Kita yakin. Kita yakin kita akan menang. Kan? Tak, ini tanggungjawab saya kena promote bank Islam. Dia taja program ini. Faham? Hmm. Okay? Dan maknanya, jangan kita sombong. Yang ketiga, jangan dengki. <tuh>. Jangan dengki. Dengki ni paling bahaya sekali. Saya sebut tadi. teman pertama. standard dengki ni tu tak macam mana. Menurut Ustaz, Tuan Guru, Syed Abdul Qadir Ajufri, Ustaz Syed Abdul Qadir, dia kata apa? Kalau kita dengar orang lain, dapat kegembiraan, kita tak rasa apa-apa, maknanya dengki dah ada. Dengki. Betul. Buatlah macam kau tak pernah dengar. Tak boleh <laughs> ke? Orang tu, maknanya kalau dia dapat kegembiraan, dia dapat anak. Eh, dengar dia dapat anak. Oh, ya yeah ke? Hmm, baguslah. Dia tak rasa apa. Maknanya dengki dah ada. Eh, dengar-dengar dia dapat pergi haji tau ni. Baguslah. Dengar-dengar dia dapat naik pangkat Ada ah, dengar lah itu. Dia macam dia tak excited. Maknanya dengki dah mula ada. Habis standard sepatutnya apa? Eh, dengar-dengar dia naik pangkat. Ya kau, Alhamdulillah. Besok Papa senang nak minta tolong dia kan. Ya Allah. Tak betul lah. Kan? Eh, dengar-dengar dia pakai kereta baru. Entah mana dia syurik eh, duit tu. Nampak? Jangan dengki Dengan pakai kereta baru je ke? Alhamdulillah. Dia tu rajin tumpang kau orang. Kita boleh tumpangan dia kan? Tentang-tentang isi minyak tu. Bawa-bawa lelap. Ah, dengar. Eh dengar-dengar. Anak -dengar. dia dapat semua A e dalam PSA. <tuk> ini jok, Ustaz sudah lama. Tapi baru kali ini saya baru memahami maksud time-time. isi minyak itu pura-pura tidur. Oh, Oke, okay. saya baru paham. Pas giliran mau isi minyak, kita langsung, duh, daripada di, apa namanya enggak enak kan kalau kita di apa yang punya kereta ini yang isi minyak gitu. Jadi kita pura-pura tidur saja gitu ya. <guruh> saya, saya baru paham gitu ya. Oh, itu maksudnya ya. SPM itu Ya Alhamdulillah Ada juga anak-anak staff kita yang cerdik pandai kan Ya Allah seronok Ber lah Contohlah Ada je benda tak puas hati Dengar-dengar dia naik pangkat Tak apa dia jilat dan bos tu Hayat kau <tuk> kan Keras banget ketawanya tu macam. Dengar dia dapat beli kereta baru Tak mana dia curi eh, duit tu Cubalah jadi baik Sangka baik je Cuba kalau kita Dapat kegembiraan orang petikai Apa perasaan kita? Apa lah, lah. Macam orang lelaki, dia bila kawan-kawan dia dapat anugerah yang macam belang, paling tidak orang lelaki, kalau dia tak puas hati, dia sound direct. Sound direct. Macam mana kalau dia dapat? APC <laughs> ni, kau cakap dengan aku, kerja sama, ponteng sama, apa cerita ni? Lagi-lagi lagi dia kebanyakan terbuka. Aku sama ni setakat ni, walaupun, kan? macam mana pun sekali pun aku, dengan Tuan Jafri, aku kerja, aku siap semua. Ha, tu, lepas tu aku lepak dengan kau, aku kerja, aku buat. Wah, yelah, kita orang tanya, kan? Nak pergi puas hati, kan? Hmm. Ha. Lagi, -lagi. Jadi kalau kau cakap macam tu, kita faham lah. <laughs> Perempuan jangan. Orang perempuan depan-depan siap puji tu. Tahniahlah kau memang deserve. Bekap belakang dia buat grup WhatsApp tu. GGTPH. GGTPH. Geng-geng tak puas hati. Dia masuk semua geng-geng-geng dia. Dia terlupa dengan budak timan tu pun masuk dengar. Dia balon kawan-kawan. Mana nangis nak tu. Tak payahlah. Kan? Sabar. Tu sebab kalau kita tengok anugerah Himat Simulang ni tak ada apa sangat pun. Eh, kalau ikut kan. Cuba tanya tengok eh. Okey, anugerah anugerah Muhammad Simulang yang pertama dapat apa? Ha, kau dapat. Duit sebut dapat. <laughs> duit dia fikir. Duit sijil duit yang penting. Duit tu yang ringan, faham? banyak yang kena cuba kan. Lepas tu, mana bagi ni syar? Gadi mengak. Ah, ha, bagi syar. Bapa orang, Seorang aja. Bagi syar apa ni? Mana lagi bagian syar? Angkat tangan bagian syar. <tip> Saya arahkan ambil tangan tata tertib untuk tangan aku ni. <tip> tak, tak, tak. Sekarang lah. Yang Mana lagi bagian syar? Cepat. Mana? Seorang puan ni lagi yang belakang kan? Dua, tiga, empat, lima. Oh, bag -oh, -oh dia -oh, Dia duduk pun kata. Okey. Nak? Yang bagusnya, Tuan Ahmad Cemelang ni, yang best sebagai HR, dia dah nampak dulu senarai penerima. Atas yes. kepala surat tu sulit dan rahsia. <tip> Hello. Kau nak belanja aku apa? Ah, ha, benda tak faham lah. Tak ada. Tahniah. Kau dapat APC tau ni. Ya ke? Mana? Senanglah nama kau kat tangan aku. Ya? Ini singgungan yeah, semua ya, semua. Yeah, iya, tapi satu aku minta. Kau jangan cerita dengan orang. Sebab benda ni sulit dan rahsia tau. Sebab tu nak tanya. Lepas tu semua orang tahu tak? Tahu lah, tahu. Lepas tu semua bunyi. Boleh nak tanya, boleh nak tanya, boleh nak tanya, boleh nak tanya. Itu yang muka boleh nak pentas. Dapat dapat sijil tu daripada Tuan Zakaria kita, Datuk Zakaria tu. Muka tak berhati. Sebab modal dah banyak keluar. Modal. Tu sebabnya. Tu sebab saya cadangkan pada banyak organisasi, Datuk, Tuan, Tuan, saya cadangkan banyaklah macam marah semua dia dah dengar dah apa dia dah ambil dah apa suggestion saya kita tambah anugerah tak bagi duit pun tak apa. Contoh. Markah SKT 90% ke atas bagi sijil siap frame. Mm. Jadi kalau tak bagi tak pentah pun Penhargan dekat penghargaan meja dia, iya. dia ambil dia akan rasa appreciate. Dia gantung kat rumah. Eh mama. Mama punya markah. Eh ya. Mama. Tak padan dengan kampung mama atau <coughs> penyampah. Baru duk putra jaya dalam nyampah aku. <coughs> Siapa yang panggil mama ni? Ya, Siapa so, anak mengaku. panggil dia mama? Angkat tangan. Enggak ada yang Angkat tangan. Puan Nidayu. Anak panggil panggil apa? Puan? Mak eh? Ibu? Ummi. Umi. Alhamdulillah. Semula panggil apa? Ibu? Panggil apa Puan? Puan panggil apa Puan? Puan, Puan, Puan. Maha Puan. Panggil apa? Anak panggil apa? Tak panggil. Memang dia tak panggil lah. Semangat lahir. Tak... Oh, belum kahwin. Belum kahwin. Okey, okey. Okay. okay, okay. sebelah. Sebelah sebelah. Apa hal pula anak tak panggil kacau. Puan puan, ah puan. Anak panggil apa? Aduh. Aduh. Sakit banget perut gua. Puan puan, ah puan. Anak panggil apa? Ha. Ah. Umi belakang tu. Uh. Mami dapat juga akhirnya. Kampung mana? Tak cakap kampung mana? Ha? Kau diam. Kau tengok. Dia bercakap dengan anak. Mami. Mami. Tok dia kat dapur. Tak salah. Tapi kampungnya di mana tadi? Tok dia. Kau tengok. Dia bercakap dengan anak. Mami. Puan, puan, ha, puan Anak panggil apa? Ha? Umi belakang tu? Mami <laughs> Mami Mami dengan mama itu Yang Kampung mana? Tak cakap kampung mana? Ha? Kok diang? Kau tengok Kok, kok diang tu di mana, cuy? Kok diang, kok diang Saya belum pernah dengar itu Selama ke Malaysia itu Kok, kok diang <laughs> Dia pun cakap dengan anak Mami tahu, Mami Tok <cuk> dia Tok dia kat dapur <cuk> ah, Tak kisahlah tapi Bangga tau Eh Mami Mami dapat eh maka. Memang Mami kerja A. Eh, ni kira sikit ni <cuk> 92 Biasa <cuk> Mami dapat 95 ke atas tau Oh nampak dia akan rasa happy Kemudian anak guru apa? Tak pernah MC tahun dinilai pun dapat sijil. Masa tu muntah darah pun kerja eh kau pergi balik lah dah muntah darah dah ni <SILENCIN> nanti <SILENCIN> tak dapat sijil muntah darah kan yang ketiga apa apa lagi tak pernah punch card merah tahun dinilai dapat sijil abah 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 ni tak pernah punch card merah tahun dinilai maksudnya apa abah maksudnya abah kau tak pernah lambat pergi kerja asyik biasa tengok abah lambat ada caranya <SILENCIN> Wajah aku. kencang banget orang tertawa di situ. Jangan dengki. Jangan dengki. Okey. Seterusnya. Percaya pada ikmah. Bila kita kerja, kerja rajin, ada benda baik. Contoh. Keluarga kita, Allah bagi sihat semua. kita bagi kawan-kawan tempat kerja, suasana kerja yang happening. Sihat, sihat. Sebenarnya, saya bila berceramah, saya perhati tau cara awak gelap. Betul tak tu? Tu Gelak kalau macam ni cara menangkup, melap air mata ni tadi. Maknanya dia orang stres kerja. Betul. Yang yang biasa saya dengar ni hospital. Betul-betul ni cakap betul bukan kata apa, tapi bila kita release sambil-sambil kita fikir, oh iyalah betul lah aku belajar syukur, dapat betul. suami yang baik, suami balik. Kan, tak pernah lagi orang kata tangan kosong, ada je sayang. Sayang. Hmm, abang. Awalnya abang balik Awal balik pun salah Menti Suami yang balik dengan kosong Dengan senyum Dengan Abang hari ni Saya buat buat air tau Hari ni abang buat balik Kuih Lambang kasih sayang kita Nah buat tak? Hari ni abang bawa balik Kuih couple Kuih couple? Mana ada kuih couple? Cuba tengok tu Punya kecah kuih Kecah kuih kan couple tu Kuih melekat Kuih melekat tu Aduh. Ha, nah, nah. Sesak. Tak, bukan semua suami macam tu tau. Benda tu nampak kecil. Percaya pada hikmah. Okey, cuy. Okey, cuy. Sampai di sini dulu uh, reaksi kita tentang Ustaz Samsul Debat, cuy, ya. Kalau ingin melihat full videonya, Saya cantumkan linknya di bawah, cuy. Original videonya itu ada di uh, channel Ustadz langsung, cuy. Samsul debat TV, korang bisa cari di situ, cuy. Saya sudah uh, cakap judulnya macam mana, kurang bisa tengok secara full. Oke, sebelum saya pamit, bantu like-nya, cuy. Ya, bantu like-nya kalau memang korang suka, kalau nggak suka, dislike aja, cuy. Ya, oke, dan mungkin saatnya saya pamit undur diri. Ini perut saya sakit banget, udah nggak bisa lanjut, cuy. Sakit banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, next. Thank you next. Uh, thank you next. Bye.